Selamat datang ke dalam channel ini. Platform kami semestinya membawakan isu-isu politik terhangat pada setiap hari. Untuk tidak ketinggalan, Anda boleh menekan butang subscribe dan tekan butang like agar Anda mendapat video terbaru setiap hari daripada channel ini. Terima kasih. Sebelum kita lanjutkan ke berita terkini, Anda diwajibkan untuk menekan butang subscribe dan aktifkan lonceng Anda untuk mendapat info terbaru setiap hari. Terima kasih. Tanpa akta, ramai MPPN akan lompat parti, kata Puat. Ahli Majlis Tertinggi UMNO Puat Zakarsi mengingatkan Ketua Penerangan PN Wan Saiful Wan Jan bahawa akta lompat parti telah menyelamatkan pemimpin parti itu daripada melompat parti. Puat berkata demikian bagi menjawab kenyataan Wan Saiful yang menyatakan PN memilih untuk menjadi pembangkang kerana mempertahankan prinsip. Wan Saiful Wan Jan bangga PN berprinsip kerana sanggup jadi pembangkang, beliau silap. Akta anti lompat parti menyelamatkan PN. Tanpa akta itu, ramai MPPN akan lompat parti, katanya. Apatah lagi, ramai ahli parlimen PN adalah bekas pelompat parti. Sepatutnya PN berterima kasih kepada BN. Akta itu digubal dan diluluskan semasa BN jadi Perdana Menteri, katanya dalam hantaran Facebook. Menurutnya ini terbukti apabila BN tidak dapat menghalang GRS yang terdiri daripada ahli Parlimen Bersatu daripada menyokong pengurusi PH Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Undang-undang anti lompat parti yang diwartakan pada 6 September merupakan komponen utama perjanjian keyakinan dan perbekalan CSE yang dimeterai kerajaan pimpinan bekas Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob dan PH. Sementara itu, Puat berkata penyertaan BN dalam kerajaan perpaduan adalah berasaskan trust ataupun kepercayaan. Sebaliknya, beliau mendakwa pengerusi PN Muhyiddin Yassin menerima sokongan BN dalam kerajaan dengan niat untuk membunuh UMNO. Sebab itu, Muhyiddin boleh jadi Perdana Menteri 17 bulan sahaja. Silap sendiri, scheme of things gagal, tiada berkat, katanya lagi. Muhyiddin dilantik sebagai Perdana Menteri susulan langkah Sheraton yang menyaksikan kerajaan PH tumbang pada 2020 dan hanya bertahan selama 22 bulan. Bagaimanapun, pengurusi PN itu yang didakwa mengetuai kerajaan pintu belakang kemudiannya juga tumbang akibat rampasan kuasa politik. Keputusan BN menyertai PH dan bukannya BN menyaksikan kedua-dua bersaing bagi jawatan Perdana Menteri dan kerajaan selepas pilihan raya umum ke-15 menyebabkan parlimen digantung. Walaupun mengalami kemerosotan paling teruk dalam pilihan raya, BN kembali semula menjadi kerajaan dengan 30 kursi parlimen dan memihak kepada Anwar. Terima kasih kerana menonton.